sepanjang tempoh PKP ini seperti mana SOP yang telah dikeluarkan pada 1 hari bulan dan diperbaharui pada 15 hari bulan Jun, di mana bas pengangkutan awam dan juga perkhidmatan-perkhidmatan awam lain hanya dibenarkan membawa penumpang sebanyak 50% daripada kapasiti asal. Jadi hasil pemeriksaan kita pada bas yang telah kita tahan ini, mereka membawa seramai 34 pekerja yang sepatutnya hanya boleh diisi seramai 22 orang. Iaitu kapasiti penuh adalah 44 orang di dalam sebuah bas. Jadi mereka telah membawa sebanyak 77%. Jadi ini merupakan satu kesalahan. Dan kita telah keluarkan kompaun kepada majikan mereka, iaitu majikan yang telah membenarkan pekerja-pekerja ini untuk menaiki bas ini melebihi kapasiti. Dan kompaun yang telah kita keluarkan sebanyak RM10,000 untuk majikan. Manakala untuk pemandu, kita telah keluarkan kompaun sebanyak RM2,000. Jadi kita menasihatkan semua majikan-majikan yang ada di Kuala Lumpur ini supaya terus mematuhi SOP yang telah ditetapkan, khususnya berkenaan dengan penggunaan bas pekerja. Kerana telah ditetapkan dalam SOP, mana-mana perkhidmatan awam darat, laut, MRT, LRT, monorail, apa juga pengangkutan awam, feri di darat dan juga di laut, tidak dibenarkan melebihi kapasiti lebih daripada 50%.